Ay, takut lah begitu. Membahayakan diri ay untuk lecu-lecu. Itu benar tu. Ibarat kata supermodel tau tak? Eh, memahami. Adakah awak crack? Hey, hi. Anda bersama saya dalam rancangan. Saya tak boleh cakap apa-apa. Saya cakap dengan video. Saya tak cakap apa-apa kalau video. Kita nak bagi East Coast. Okay, so basically kita ada Hafiz Zainal birthday dia hari ni. Dah dekat berapa? Lagi berapa minit dah habis? Dah habis. Tak apa, it's okay. I happy my best friend birthday. Yes. Do you have anything you want to say to him? Okay, semoga panjang umur, murah rezeki. Itu saja. Tolong memahami Yang penting why? Why? Kenapa? Yes, kita ada misi. Misi Ayat. Misi bucu bacin. Nono London. Viral. It's okay. Everybody might know Misi actually a transgender also. To be successful. Yes, I'm a transgender. Yes. Nono. Tapi feminine ya. Feminine. I'm ayam. Okay, you tengok anak-anak ayam. You tengok ada glancing fee $20. I surrender. Okay, berapa charge dia kalau dia tengok I? Tengok $50. You sentuh je, you lagi tambah $20. You nak cium, you nak pilih pipi tangan. Excuse me, you cannot hold hand up. You choose only, you cannot hold hand. Okay, you kiss with the on the mouth, extra $30. Yes. Kiss with tongue, $50. Okay, anak-anak saya mesti kaya. Hidup senang. Wow. Correct. Tolong cari dia. Yeah, so this is kita orang lah. Kita lagi East Coast. Kita nak okay, siapa lelaki yang pre-free tu lah East Coast gila kita. Ada mana? Kita nak pergi. Kau jangan macam-macam kasih free love. No free love. Kita pergi KTP buat kawan. Tak salah kan? Eh. Pek fun. Ni ada grinder tu actually. Okay, so bye-bye. Bye. Why? Why?